Okay. Bola bagi melekat di kayu, ha. Kontrol elok-elok. Jangan melegar kawan. Elak bila jumpa, elak. Ha, pi sebelah. Okey. Jangan back stick. Kontrol badan bagi bongkok. Badan bagi rendah. Okey. Ha. Entik. Okey. Ha, tunduk sikit lagi. Okey. Pusing, tening sampai hujung, tening bola. Ha, jumpa orang elak. Ha. Okey. Tak payah lelaju, Bob. Relax dulu. Janji bola. Han tunduk lagi badan. Badan kena tunduk lagi. Ha. Baru dia boleh ni. Main hoki, badan kena tunduk.